putus. Menyambung dia putus. Assalamualaikum. Jumpa lagi bersama saya Mariana Ali di Malaysia. Apa kabar kawan-kawanku semua? Semoga kabar baik, diberi kesehatan yang baik serta dimurahkan rezeki kita. Amin. Kawan-kawan, video hari ini saya nak basuh-basuh lagi. Tapi nak basuh apa? Kawan-kawan kena tengok video saya sampai habis. Dan lepas basuh-basuh nanti baru kita masak-masak. Ya kawan-kawan. Jom kawan-kawan, kita buat sekarang. Hari ini saya nak basuh motor kawan-kawan. Sebab sudah lama motor tak berbasuh. Jadi hari ini saya nak basuh motor. Assalamualaikum. Dah siap dah basuh motor. Kawan-kawan basah semua. Basah semua tudung, baju. Semua basah. Saya tukar baju dulu kawan-kawan. Saya tak nak mandi. Sebab baru mandi. Dah aku. Tadi kawan-kawan, lepas bas motor, saya pergi belanja dulu. Rasa hari ini saya nak teringin makan tahu goreng. Tadi cari tempe tak ada. Saya beli tahu, nak makan tahu goreng sambal belacan. Ulam-ulam. Tapi saya beli tomato. Ni apa ni? Tepung gandum, tepung ni mesti ada. Daun sup, daun bawang. Saya pun nak beli ni, rasa nak buat jelly-jelly. Tapi tak tahu bila nak buat. Datang rajin baru buat. Ini tahu saya dah potong 4. Saya buat 2 keping sahaja sebab saya seorang aje. Itu saya letak serbuk kunyit, garam, serbuk perasa dan serbuk ketumbar. Thank you.
Siap masak. Ambil dekat pinggan senang. Itu dah harga. Anak pun makan tapi dia makan rendang sahaja. Tadi saya lepas bas motor pergi beli lauk. Saya nak teringin makan ni. Jadi saya tadi saya beli ayam seketul. Malah nak goreng ayam. Beli tahu, terung tak beli ya sebab terung lama ada. Lama dah terung. Jemput makan kawan-kawan pun semua. Jom kita makan. Kena jari dah. Alhamdulillah. Kita baca doa. Lama tak makan tahu. Nak makan tahu tak? Ulam tenggek burung. Hari tu saya ambil pergi tengok kawan memancing, ambil sampai memanjat-manjat. Banyak lauk hari ni. Pedas masak sejenis saja. Saya beli dari ayam. Sambal belacan pun saya memang buat sambal belacan. Lepas tu letak dekat. Nanti sejuk. Nikmatnya rasanya kalau makan guna suap pakai tangan. Saya rasa nikmat tersendiri. Sedapnya sambal terung campur tahu. Tapi bahaya. Boleh makan berulang. Nikmat. Nampak bersilas sikit motor. Kalau tak bersarang laba-laba. Suami malas nak bersihkan motor, nak basuh motor. Saya hari tu sakit jadi tak 2 bulan lah motor tu tak cuci. Sebab saya 2 bulan dah hari ni. Tangan saya sakit lah dah 2 bulan baru boleh makan. Suap guna tangan. Alhamdulillah kawan-kawan dah habis dah nasi saya. Tinggal ayam saya nanti. Belakang layar saya lata-lata. Kawan-kawan, video saya cukup sampai di sini dulu ya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Tunggu video-video berikutnya. Bye-bye.